Hadirin yang dikasihi, SeNegara 2018 diteruskan lagi dengan forum yang akan membahas topik cabaran dan masa depan pendidikan ke arah membina sebuah bangsa harmoni ataupun Challenges and the Future of Education in Building a Harmonious Nation. Saya dengan ini menyerahkan majlis kepada Saudara Mikhail sebagai moderator forum kita pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih Saudara Haris. Dijemput Prof Zainal sebagai salah satu panelis pada hari ini. Boleh. Ingat nak buat ventriloquism. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, okey dengar? Okey. Okey. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi Assalamualaikum. Semua orang okey lagi kan? InsyaAllah. Nama saya Muhammad Mikhail, fifth year medic student, bukan pelajar social science Jadi sebab tu moderator je pada hari ini. Ahli JK Kepimpinan dan Masyarakat Madani IKRAM UKE, with an amateur interest lah in education. Tapi pada hari ini ikan bilis je lah di hadapan ni, bukan tahap arwana dan lewat isyak seperti Prof Zainal dan Ustaz Hasrizal. Just a brief intro. Ustaz Hasrizal is currently a master student in Learning, Education and Technology, live from University of Oulu. Tak tahu kalau tajuk dia betul, University of Oulu, Finland. Dan Professor Zainal, of course, as we know, our beloved current Director of Education Malaysia, London. Bukan untuk membahas lah, insyaAllah, tapi untuk berbincang mengenai topik Challenges and the Future of Education in Building a Harmonious Nation. Satu topik yang saya sendiri lihat fundamental lah, asas kepada membina negara bangsa yang harmoni lah. Format for today, we'll have 1 hour, about 1 hour of 3 round of soalan kepada Ustaz Hasrizal dan Prof Zainal. 5 to 10 minutes for each speech lah. We live in a world of a short attention span dan lepas tu insyaAllah kita akan ada Q&A from the audience. So please stay tuned, write down any questions you have. Of course, seperti yang mungkin boleh lihat by this point, forum ni akan dijalankan dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Myself, I'm a product of urban Malaysia, Puchong Mali. So maaf kalau tak dapat buat frasa sepenuhnya dalam bahasa Melayu lah. So topik ni something yang besar. Mungkin saya nak mulakan dengan Ustaz Hasrizal dari Finland, who is not just currently a master's degree student in education, tapi is currently the academic director of Khalifah Model School, secondary level. Is a private educational institution lah dekat Malaysia. Kalau kita lihat sejarah pendidikan ni, it is something yang sangat dulu ada elemen-elemen agama yang kuat di Eropah, very Christian centric education. Imam Al-Ghazali himself saw education as something untuk mendekatkan diri kepada Allah, and also as a way of tazkiyatun nafs. Tapi apa yang kita lihat di Malaysia sekarang adalah pendidikan yang berbentuk lain, yang lebih bersifat ala-ala kilang lah, membina, membentuk pelajar untuk menjadi skilled labour kepada negara Malaysia. Jadi soalan kepada Ustaz Hasrizal, apakah sebenarnya tujuan pendidikan? Simple je soalan ni. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Terima kasih saya ucapkan pada Tuan Moderator yang dihormati lagi diraihkan juga Dr. Zainal Sanusi dan seterusnya para hadirin yang dirahmati Allah SWT sekalian. Tadinya terima kasih atas ruang yang diberikan untuk saya bersama-sama di dalam program ini, walaupun berada jauh, namanya Oulu, memang Ulu lah ya. Sangat jauh. Kalau Helsinki dirasakan jauh, saya berada lebih kurang 700 km ke utara Helsinki, lebih kurang dalam 180 km daripada Arctic Circle ya. Jadi memang jauh lah, tak ada orang Malaysia kat sini kecuali 2 orang sahaja, saya dan seorang pelajar PhD. Langsung terus kepada soalan yang dikemukakan oleh moderator tadi, iaitu apakah tujuan pendidikan. Kalau kita berpatah balik kepada persepsi yang selalunya ditimbulkan oleh masyarakat apabila mengkritik pendidikan kita, mereka kata pendidikan kita ini berorientasikan peperiksaan, dan itu yang menimbulkan banyak masalah dalam masyarakat kita. Mungkin ada benarnya pendidikan kita itu memberi fokus yang banyak kepada peperiksaan, tapi peperiksaan itu sendiri bukanlah center kepada isu tersebut. Kalau kita nak mengambil sedikit perbandingan dengan sistem pendidikan Finland yang selalu disebut sebagai sistem pendidikan yang agak baik dari perspektif luar dan dalam, kebagusan sistem pendidikan yang ada di Finland ini bukanlah kerana dia tak ada exam, dan tapi tak ada exam itu adalah kesan daripada satu aspek lain yang lebih besar. Jadi kalau kita tanya soalan pendidikan ini sebenarnya untuk apa, soalan ini dibincangkan antaranya oleh Neil Postman di dalam buku beliau The End of Education. The end of education bukanlah bermaksud berakhirnya sebuah pendidikan, kalau salah faham pula ya, tapi the end of education itu bermaksud apakah hasil akhir sebenarnya yang dimahukan daripada sebuah pendidikan. Kata Neil Postman dalam buku tersebut, biasanya apabila kita berbincang tentang pendidikan, kita bertumpu banyak kepada aspek means, iaitu dia punya proses dia, exam ke tak exam, lepas tu berapa banyak subjek, apa subjek yang nak masuk, apa subjek yang nak keluar, nak guna curriculum mana, teacher centered, student centered, benda-benda itu yang selalunya dibahaskan, nak maklumkan grade ataupun tak maklumkan grade ya. Tetapi jarang kita pergi kepada aspek yang lebih penting, iaitu berkaitan dengan soal the end of education. Bila kita bercakap tentang the end of education, matlamat akhir sebuah pendidikan, kata Neil Postman dalam buku tersebut, education needs gods ya, dan gods yang dia maksudkan di dalam buku tersebut bukanlah merujuk kepada Tuhan sebagai subjek sembahan dalam maksud agama, tetapi gods yang dimaksudkan ini ialah pendidikan itu memerlukan kepada satu tujuan yang lebih besar, yang lebih tinggi daripada keperluan kehidupan fizikal kita semata-mata. Dan bila kita nak menjawab soalan itu, kita perlu menjawabnya daripada worldview kita. So, jawapan kepada pendidikan untuk apa, ianya akan dijawab berdasarkan subscription kita kepada worldview apa yang kita pegang. Ya? Jadi kalau kita tengok kepada, sebelum saya jawab soalan itu, kalau kita tengok kepada pendidikan yang ada pada masa ini, mungkin boleh kita katakan bahawa pendidikan di negara kita itu adalah lanjutan daripada pendidikan yang kita kenal misalnya di United Kingdom. Yang ada pada hari ini adalah sesuatu yang bermula mungkin lebih kurangnya pada tahun 1870-an, dalam kerangka functionalism. Yang kalau kita sebut sebagai functionalism, iaitu berkaitan dengan soal apakah tujuan pendidikan, apakah fungsi pendidikan dalam sebuah masyarakat. Jadi orang-orang macam Durkheim
yang membahaskan tentang hal ini. Mereka melihat pendidikan itu sebagai macam yang disebutkan oleh Tuan Pengerusi tadi lah, iaitu sebagai alat untuk menghasilkan individu-individu yang boleh berfungsi di dalam masyarakat, functioning, dan ukurannya ialah apakah sumbangan mereka ke dalam masyarakat. Dan 1870-an itu adalah zaman yang menjawab kepada keperluan revolusi industri pada masa tersebut. Jadi bila itu sifatnya, manusia akan pergi ke sekolah, dan bila mereka pergi ke sekolah, mereka akan diberikan peluang yang sama sebagaimana yang dikatakan oleh Durkheim. Tapi ada orang yang akan berusaha bersungguh-sungguh, ada orang yang akan kurang berusaha, ada orang yang akan jadi lebih pandai, ada orang yang akan jadi kurang pandai. Maka dengan sendirinya dari setahun ke setahun, mereka ini akan tertapis daripada darjah 1 naik darjah 2, darjah 2 naik darjah 3. Penapisan itu adalah sesuatu yang natural. Jadi sebab itulah dalam sistem pendidikan itu kita ada kelas aman, nombor 1 hingga 30 kelas aman, 31 hingga 60 bakti, 61 hingga 90 cahaya, ketujuh damai, erat, fajar, dekat berita, berhujung sekali lah kan. Dan akhirnya siapa yang lebih berusaha akan lebih berjaya, dan orang yang berjaya supposedly akan lebih banyak menyumbang dalam masyarakat dan wajar menerima ganjaran yang lebih besar, dan mempunyai kedudukan sosial yang lebih baik. Dan sekolah juga adalah tempat untuk masyarakat bersosial. Maka nilai yang wujud untuk menyatupadukan masyarakat yang disebut sebagai social solidarity, tempatnya adalah di sekolah. Jadi selain daripada mereka belajar macam mana nak menjadi lebih berjaya, mereka juga perlu belajar benda-benda yang boleh menyatukan mereka dalam sebuah masyarakat. Jadi sebelum start sekolah, kita baca IKRAM, buku negara, kita nyanyi lagu negaraku, kita naikkan bendera. Semua itu adalah merupakan ritual untuk menyemai nilai yang boleh menjadi simbol untuk menjadikan individu-individu ini duduk sama-sama dalam sebuah masyarakat. Tapi pandangan ini mula mendatangkan masalah kepada kita pada masa ini, kerana masyarakat mula melihat pendidikan daripada aspek yang lain. Instead of melihat pendidikan sebagai satu organisasi yang wujud dalam masyarakat dengan fungsinya macam saya sebutkan tadi, masyarakat mula melihat pendidikan daripada perspektif bukan lagi functionalism, tapi mungkin daripada aspek interactionist. Mereka melihatnya daripada aspek individu. Setiap murid yang ada dalam sistem itu, mereka itu unik. Kalau sebelum ni mungkin tak nampak education tu, nampak sekolah, ada ramai anak murid. Tapi sekarang ni orang mula tengok pendidikan dari perspektif insan-insan yang wujud dalam sistem tersebut. Maka mulalah timbul konflik, kerana selama ini mungkin kita tak fokus sangat kepada apa yang terjadi dalam kepala murid-murid sebenarnya bila mereka pergi ke sekolah. Sebaliknya kita cuma melihat secara makro saja. Tapi bila kita nak jawab soalan apakah tujuan pendidikan, kita mula kena seiring dengan kritikan yang datang tadi. Kita kena tengok education ke atas individu. Dan bila individu, saya nak menjawabnya daripada perspektif misalnya kita sebagai orang Islam, apa tujuan pendidikan? Kita patah balik kepada ayat ke-30 di dalam surah Al-Baqarah, apabila Allah SWT memaklumkan kepada malaikat bahawa Adam dilantik menjadi khalifah. Kata Allah SWT, bila Allah beritahu kepada Adam, beritahu kepada malaikat bahawa Adam dilantik menjadi khalifah, saya ringkaskan pasal itu. Persoalan yang ditimbulkan oleh malaikat ialah mengapa Adam yang menjadi khalifah? Kerana apa yang difahami oleh malaikat, Adam itu adalah merupakan makhluk yang ada bersamanya risiko melakukan kerosakan dan menumpahkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Adapun kami para malaikat adalah makhluk yang taat. Kalau dalam bahasa mudah dia, kalau kita nak lantik seorang dengan satu tugasan sebagai ketua, kita nak pilih pihak yang definitely akan execute exactly macam kita arahkan ke, atau kita nak lantik satu pihak lain yang mungkin buat
mungkin tak berobat, bahkan mungkin melakukan kerosakan. Jadi benda itu yang ditanya oleh malaikat. Allah tidak nafikan persoalan malaikat itu, tetapi Allah tarik malaikat untuk fokus kepada potensi Adam yang lain dalam ayat-ayat yang seterusnya. Bila Allah sebutkan wa'allama Adam al-asma'a kullaha, saya ringkaskan apa yang Allah tunjukkan di dalam ayat 31 dan seterusnya ialah Allah menunjukkan kepada Adam bahawa menunjukkan kepada malaikat bahawa Adam itu adalah makhluk yang boleh berfikir dan belajar, boleh memproses maklumat, boleh menghasilkan kefahaman-kefahaman yang dinamik, boleh menghubungkan di antara makna dengan nama, iaitu kebolehan-kebolehan reasoning yang tidak mampu dilakukan oleh malaikat. Dan itulah kekuatan utama Adam yang menjadikan Adam itu terpilih untuk menjadi khalifah di atas muka bumi. Bila benda yang sama diberikan kepada malaikat, malaikat tak boleh buat, tapi Adam boleh melakukannya. Jadi akhirnya kata Allah SWT, bukankah aku telah nyatakan bahawa aku mengetahui akan segala rahsia penciptaan langit dan bumi, perkara yang zahir dan perkara yang tidak nyata, untuk menjelaskan kepada kita bahawa walaupun Adam itu ada risiko dia itu melakukan kerosakan dan menumpahkan darah, tetapi Adam tetap merupakan makhluk terpilih untuk menjadi khalifah, kerana Adam itu adalah the learning being, makhluk yang boleh belajar, berfikir, memproses. Jadi kalau kita menggambarkan bahawa matlamat pendidikan ini adalah untuk melahirkan individu yang diistilahkan oleh Al-Quran sebagai khalifah, maka karakter utama khalifah itu adalah merupakan makhluk yang belajar, learning dan berfikir, reasoning, thinking, kebolehannya untuk menganalisis dan juga memahami. Jadi itulah yang diperlukan dalam sebuah pendidikan. Jadi education yang mula mendatangkan keimbangan kepada kita ialah apabila pendidikan yang diberikan tidak menjadikan individu-individu yang berada di dalam sistem itu membesar menjadi manusia yang boleh berfikir dengan baik. Sebab kalau mereka tidak belajar, mereka tidak boleh berfikir, maka risiko kedua tadi akan muncul, melakukan rosakan, menumpahkan darah. Jadi kalau kita tengok dalam masyarakat sekarang ni, konflik-konflik yang terjadi, masalah-masalah yang timbul, yang rencang, tak tahu nak point dari mana asal puncanya. Perbalahan masyarakat tentang macam-macam topik itu, kebimbangan kita bukanlah kepada akhirnya mereka berpegang dengan pendapat yang mana, tetapi kebimbangan kita ialah melihat kepada bagaimana reasoning mereka, bagaimana cara mereka mengulasnya, bagaimana doktor melaksanakan tugasannya di hospital secara holistik. Kalau misalnya diberikan arahan supaya baca ECG, dia baca ECG saja ke? Ataupun dia tengok patient tu dah habis baca ECG, bajunya perlu diputangkan kembali, diucapkan terima kasih, dan kemudian barulah dia beredar. Tapi kalau baca ECG saja, dah dapat bacaan, tinggalkan patient dengan waya-waya penuh kat dada tu, lepas tu tinggalkan dia saja. Sebab dia tak terfikir benda tu sebagai sebahagian daripada proses membaca ECG. Banyaklah medical yang timbul. Jadi suami isteri bergaduh, banyak masalah di hospital, banyak masalah di pejabat kerana kelemahan manusia berfikir. Pseudoscience, macam-macam benda timbul kerana lemahnya kebolehan berfikir manusia. Jadi kesimpulannya dalam pusingan soalan yang ditanyakan kepada saya tadi, apakah matlamat sebuah pendidikan itu? Sudah tentu ada jawapan-jawapan yang bersifat konseptual untuk menjadikan kita ini beradab, berbudi bahasa, dan seterusnya menjadi hamba kepada Allah SWT yang taat. Tetapi saya ingin emphasize kepada konsep khalifah tadi, iaitu sebagai the learning being, the thinking being, iaitu dua karakter penting yang perlu diusahakan. Dan dalam konteks kalau kita functionalism tadi, mungkin kita terlepas pandang sebab kita tak peduli sangat kepada proses, kita tak tengok sangat kepada apa yang berlaku ke atas individu pelajar, melihat mereka sebagai a bunch of people, dan apakah akhirnya mereka berfungsi atau tak berfungsi dalam masyarakat. Mungkin dalam soalan-soalan yang ke depan nanti kita boleh kemaskan lagi beberapa perkara yang saya sebutkan tadi. Wallahualam. Terima kasih Ustaz. Satu jawapan yang sangat komprehensif dan saya rasa bagi satu mindset lah for the rest of the forum.
Ustaz sangat eloquently mengaitkan tujuan pendidikan tu kepada konsep khalifah itu sendiri yang sebagai orang Islam yang majoriti dalam bilik ini kita sedarlah sebagai salah satu tujuan hidup kan. Tapi to put it in other words lah, dia maybe konsep khalifah ni mungkin bunyi dia abstract, tapi if you put it in more social science terms, if that makes sense, to form a good citizen of the nation state. That means a citizen that has a strong sense of ethics, what is right and what is wrong, tapi at the same time is empowered enough to act along those ethics, willing and able, kan? So this question I think is very suitable to be given to Professor Zainal, who one of his long list of qualifications is someone part of the Center for Leadership Training at the Higher Education Leadership Academy, IKRAM. That one tajuk pun betul which is a department in Ministry of Higher Education that focuses on forming future leaders. So to Prof Zainal, I'm curious to know, how do we educate those sort of students that can become moral citizens, to be Khalifah in the Islamic terminology? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diri ke dudukkan nampak sangat petang ni kan, dia kena berasi, kita tak ngantuk. Dia baca CV yang lama tak cik, dah lupa. But maybe the current CV is more relevant and is more attached to the functions of the topic. To the topic. Saya tertarik bila Ustaz Hasrizal cakap tadi pasal kelas dulu-dulu kan, pembahagian nama-nama kelas tu. So masa zaman saya kan dia ada kelas jaya, kelas usaha. Tapi bila you put them together, bayangkan perkataan seperti kelas tawakal, kelas jaya, kelas usaha, and you think about how are they divided. And jaya tu agaknya dah berjaya kot. Yang satu azam lah ni belum cukup kuat. Ada nanti apa kelas satu redha je dah. In reality, this is not how we should educate students. I mean, this is should not. That's why alhamdulillah, at least 2019, beginning 2019, there will be no more. Tidak ada lagi pengasingan kelas, tak Rizal, ya. Tak ada pun dekat UK pun you won't see this. Yeah, you won't see the separations of even among OKU pun ada, but then they will be integrated in current one. So what I'm trying to say here is that to produce or to educate students, put them into the reality of the world and bring in the reality to the classroom, not the fake one, not the simulated one. How do we do that? Teach them about that and let them go out. Sebab kalau sudah dari tengok daripada pengalaman sekolah tadika sampai ke PhD, the learning process become lonelier and lonelier. Kalau tadika tu kan dia letak dalam hutan, suruh main dalam sungai dan sebagainya, to interact with real thing. Tapi makin lama you go upstairs, the lonelier it gets, and your world's view is only under the microscope. So do you get what I'm trying to say? Meaning is that it's less and less realistic, and you are not able to see the real thing. So what I'm trying to say here, if you want to produce, educate students yang see the real, is that we have to think about how to actually put these students in the real world. The other way of putting it, let's try to recall, katakan sudah dihantar kat sini lah. I'm giving all the practical example. Kita dah dihantar ke UK, and then try to, bila you graduate, you recall back. What is the best education? What is the best lesson that you get from the formal classroom or from the informal interaction, from discussion like this? What do you actually strongly remember? And what actually shape you, equip you with the knowledge needed when you get into the society? To the formal classroom, you get the technical knowledge. But what shapes you, what sometimes trigger you, what make change in your personality, what make you more prepared to real world, is not in the classroom. It's not the formal education. That only give you part of the cognitive terms, cognitive skill. But the one that will shape you, prepare you to be a good nation, good citizen, may not necessarily lies in the technical thing. What I'm trying to say is that, ask simple question: where do engineers learn how to be good citizens? Which classroom? What subject? Engineer 101, Engineering 101, and Engineering Society 201. So these are the kind of real questions
that I sometimes, because I've been doing this education since 2004 on education for sustainable development. We try to bring together social science, I like that one, yeah, integrating science and social science. I think it's about time that we really bring this thing together. The other point is, I think we see now the trend of degrees, which is very mixed one. It's no longer conventional degrees like bachelor in engineering saja, tak, bachelor in engineering and development. Maknanya kita combinekan pendidikan of both perspective, no longer science and science, because these are very old style, disciplinary based, yeah. Not to say that we don't need that disciplinary expertise, but it has always to be linked with the general understanding. Otherwise, the cognitive, the technical knowledge will not be able to contribute back to the society. Takkan kita kena ada kelas lain pula, kena ada separate class, kena ada co-curriculum. That's why I like the term that sometimes we look back at the education system, the way is that the co-curriculum should be the core curriculum. Get what I mean? Yeah. Right? Maknanya the pelajaran subject that you learn through the society dan sebagainya, that one should be the core one. Instead of the co-curriculum. Bila core tu dia jadi sikit-sikit je lah. But you need the core, that should be the core one. I mean, that kind of virtue, that kind of spiritual thing should be the core one. And that's why you see that at the international perspective, you see that UNESCO is the biggest agency in education. These terms of learning to know, learning to know, learning to do, learning to live together, learning to be, and learning to transform. It's not enough with just about learning to know. Knowledge is tak cukup. You need about learning to do as well. And learning to do is not sufficient, learning to be who you want to be. And higher than that, learning to live together. That's what Shazwan was saying about coexistence. Tapi benda macam ni datang kemudian. The very basic fundamental information and teachings of education tak usik yang ini. Walaupun awal-awalnya dia usik, but the higher you go, you don't usik that one. What I mean is that masa dekat sekolah rendah, this is what you're doing, you're supposed to do, campur dan sebagainya. Tapi makin tinggi belajar, the higher your cognitive skill, the less you talk about realities. So I think to answer in short is that you need these kind of educations rather than disciplinary based education. You get to be like interdisciplinary, multidisciplinary and transdisciplinary education. Thank you. Thank you very much. I'm sitting nearest to Prof, jadi dapat the energy lah untuk synthesis lah. I want to ask this follow-up question to Prof Zainal, bukan sebab tak menjawab soalan ini memang dah dah masuk round 2 of the questions. Just now in the previous talk by Dr. Walid, there was a mention of active participation by the citizenry as one of the essential parts of good governance. That means we're not talking about just good leadership, we're talking about good followership. And in Malaysia, as has been mentioned in previous talks, what we deal with is diversity. Diversity of cultures, diversity of thought, diversity of even now sexual orientations as well. And today's generation especially is growing up in that environment. How can we have an education system that can equip our students to deal with this sort of environment? In short, I would say that you have to allow contestation of ideas. I think that's what cakap pun tadi, and I think even Saudara pun. Diversity means a different kind of ability, a different kind of perceptions, and in order for us to allow and appreciate, we've got to give the platforms for this place to happen. Yeah? Sometimes diversity in the first place kita tak boleh terima, sebab kita punya fix. Like what Dr. Walid was saying is that kita ada stand kita as a Muslim, and I believe yang people of other belief as well, the same, having the same limit. What I mean here is that kalau katakan from informal education, I would refer specifically to this kind of program. Yeah? This is the kind of program that allow you to appreciate diversity. Means that, that's why I said even from my early speech, that what we lacking, what missing is that how would other religions see the same thing that we're saying? If we don't get to hear from them, how would you, for us to really appreciate
diversity. Kalau kita diam bercakap, kalau kita mendengar, then this is we hearing our own voice. Okay, pertama. Kedua is the same thing, that kalau katakan kita tidak melihat ia from, not necessarily from other religion or other races, but from other disciplinary as well. That's why I say just now, it's not about denying the that need for a disciplinary perspective, but to be able to interact with other disciplinary perspective. Selagi ini tidak berlaku, we will have very silos perspective. So either you talk about real issues or you talk about technical knowledge. So that is why, if you heard about this term of sustainability science, recalling what we researching all this while. If you talk about, there is a university in Japan, University of Tokyo. This is one of the top one. Their degree, I mean the students, is no longer based on physics, like I was saying just now. Basically in physics or master in physics, is master in climate change. PhD in international development biasalah, but it's combined engineering and development. So maknanya the diversity, I mean I broaden it a bit rather than just social issues, but combination of both science and social science. And this is not something new when you look at from Islamic perspective. Selagi, if you look at the Islamic scholars, many of them are very transdisciplinary people. It is not just a scholar of fiqh, it's not just a scholar of chemistry. All those names, you see that they are all very eloquent, very well versed in different disciplines. And that is where the knowledge that you get will be able to be translated into actions and real contributions. So, alright, and another message is that I guess, instead of knowledge that come from the university, try or attempt to solve the issues of the realities of the community. Let's bring the community problem to the university and see how we react. Whether our level of knowledge is able to reflect. Usually, if you hold to disciplinary perspective, you will not be able to reflect. Because you have departments in universities, but you have world's problem outside there which is not divided by disciplinary perspective. And how do you expect to match this kind of disciplinary based perspective and real world outside there, which doesn't have any boundaries of, can I solve the problem from engineering perspective? Can I solve the problem from chemistry perspective? That's not possible. Issues and worlds out there, diversity out there is always connected. Thank you. Thank you very much, Prof. Zainal. I think that's an important point to keep in mind actually, because one of the symptoms of our Malaysian education system is one of rote learning, where we are good at memorizing and vomiting facts during the exam, but not necessarily in applying it, and that's actually a very important point. I would like to bring the discussion more to a Malaysia-centric one though at this point. Soalan ni kepada Ustaz Hasrizal, because Ustaz Hasrizal ada pengalaman in running a secondary school in Malaysia, albeit in a more of a private sector. Tapi one of the things yang sentiasa dikatakan sebagai halangan dalam mencapai perpaduan di Malaysia adalah wujudnya sekolah-sekolah berbagai aliran, sekolah-sekolah agama, sekolah-sekolah jenis kebangsaan, Cina, Tamil dan lain-lain kan. Bolehkah Ustaz bagi komen mengenai situasi ini dan bagaimana ia menjadi halangan atau bantuan kepada perpaduan di Malaysia itu sendiri? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih pada moderator untuk soalan yang seterusnya. Saya pun naik semangat juga dengar Dr. Zainal punya pembentangan tadi kan, dan ada banyak benda yang ditimbulkan tadi, sesuatu yang sangat sentiasa dekat dengan diri saya lah, terutamanya bila Dr. Zainal sebut tentang multidisciplinary. Benda-benda ini sangat-sangat kritikal. Sebelum saya jawab soalan yang diajukan tadi, saya teringat minggu lepas saya berbual dengan seorang kawan di sini. Beliau adalah berbangsa Uyghur, Muslim daripada China. Uyghur ni lebih Turki dan bukan China, tapi sekarang ni masyarakat Uyghur ni duduk dalam negara China. Jadi beliau menceritakan kepada saya tentang seorang ilmuwan bernama Abdul Qadir Damula,
Abdul Qadir Damula ni bermusafir daripada satu bandar ke satu bandar kerana dia nak mencari fatwa yang mengatakan bahawa ilmu sains sama pentingnya juga dengan ilmu agama. Dia nak jalankan benda tu di dalam masyarakat dia, tetapi dia berhadapan dengan keadaan di mana masyarakat umat Islam ni berhadapan dengan masalah epistemologi. Dia ada sentimen yang berbeza di antara ilmu agama dengan ilmu sains. Jadi dia bermusafir daripada satu tempat ke satu tempat. Saya tak ingat dia dapat fatwa tu daripada mana. Akhirnya dia dapat fatwa tu dan dia bawa balik dan dia menggerakkan institusi pendidikan dia. Dan pada masa itulah masyarakat Muslim Uyghur pada awal kurun yang ke-20 prosperous. Berlaku banyak peningkatan kemajuan dalam masyarakat apabila bidang agama dan juga bidang sains itu bersatu kembali selepas ianya terpisah. Dan terpisahnya ilmu sains dan ilmu agama ini sangat rumit dia punya persoalannya. Dia tidak boleh diselesaikan dengan hanya di sekolah agama itu ada belajar sains ataupun belajar sains dan hafal Al-Quran, tetapi dia memerlukan kepada perubahan kepada desain pembelajaran itu sendiri. Jadi yang itu tak apalah satu aspek lain yang saya teringat semasa mendengar pembentangan Zainal tadi. Kalau kita balik kepada Malaysia, saya mungkin nak betulkan sikit lah sebab tadi moderator kata nama sekolah saya Khalifah Medical Secondary School. Sekolah saya bukan sekolah medical M2 ialah model, Khalifah Model Khalifah Model School Secondary. Dan perkataan model itu pun sebenarnya masalah juga sebab saya selalu dapat email orang nak belajar jadi model. Saya teruk juga lah nak stay kan, sekolah saya bukan model school nama model school tu maksudnya ialah sekolah kami tidak berhasrat untuk meluaskan sekolah kami. Ada banyak cawangan, tapi sekolah kami itu tujuannya adalah untuk memodelkan satu bentuk pendidikan yang mungkin berbeza, sebab kita dapati bahawa masalah pendidikan ni ialah sesuatu yang very sistemik. Kalau kita nak highlight satu-satu, kita nak ajukan kepada pihak kerajaan misalnya, agak susah nak tekankan bahagian yang mana. Jadi mungkin cara yang lebih baiknya adalah apa yang kita ada itu kita modelkan di sekolah dari segi administration dia, dari segi curriculum design dia, dari segi pedagogi yang berbeza, teacher training yang berlainan, dan mudah-mudahan menghasilkan hasil yang berbeza dan kita dokumentkan semua yang kita buat di sekolah tu dari semasa ke semasa dengan harapan pada suatu ketika nanti apa yang kita lakukan di sekolah ini boleh dimanfaatkan dalam komuniti yang lebih besar. Tetapi soalan Tuan Pusi sebutkan tadi iaitu berkaitan dengan diversity, macam mana kita nak menghasilkan pendidikan yang lebih inklusif, itu masalah yang sangat-sangat besar lah. Kerana saya sendiri saya kalau secara peribadi saya adalah orang Ipoh, dan semasa saya bersekolah rendah dalam keadaan saya bercampur gaul dengan pelbagai bangsa dan juga agama semasa bersekolah. Saya ada kawan daripada pelbagai bangsa dan benda itu sangat mempengaruhi bagaimanakah persepsi saya terhadap kaum yang berbeza, terhadap agama yang berbeza. Tetapi pengalaman yang diverse itu bertukar bila saya masuk sekolah menengah, saya masuk sekolah agama, semua orang Islam, semua orang Melayu. Kemudian bila dah habis SPM, saya sambung belajar dekat Jordan. Dekat Jordan pula semua orang Islam, ramai Melayu. Sampai lecturer masuk dalam kelas pun bagi salam, Assalamualaikum. Jangan cakap Melayu, Melayu. Dekat universiti masa belajar ni. Jadi benda tu semenjak daripada saya student ni, saya dah susah lagi. Sebab saya rasa bila saya habis belajar di Jordan, to certain extent, yes, saya sedikit sebanyak faham agama, tetapi adakah saya faham masyarakat? Adakah pemahaman saya terhadap agama
sesuai untuk saya berfungsi balik ke Malaysia, kerana masyarakat Malaysia itu bukan masyarakat seperti pengalaman sekolah menengah dan universiti saya di Jordan, dan itu memberikan anxiety yang sangat tinggi sebagai salah satu daripada sebab kenapa saya bermastautin di UK dan kemudian di Eire selama beberapa tahun sebelum balik, dengan maksud untuk menyiapkan diri. Tapi itu di peringkat individu sajalah. Bila anak mula bersekolah, masalah tu boleh timbul. Bila kita hantar anak ke sekolah agama, jadi penyelesaian yang terbaik ini ialah pindah ke Finland tu ya. Selesai masalah kami kan. Jadi bila kami berpindah ke Finland ini, pengalaman itu bertukar. Saya tak nak sentuh dia tu, saya nak sentuh dalam konteks Malaysia. Pada saya, kita tidak boleh memberikan cadangan yang tidak berpijak di bumi yang nyata. Contohnya kita kata kita kena hapuskan kepelbagaian sekolah yang ada dan kita kena wujudkan satu sahaja jenis sekolah, sebab kita tak boleh bertindak dalam vacuum, kerana sekolah sudah wujud dan dia beroperasi daripada sehari ke sehari. Apa yang mungkin saya boleh cadangkan sebagai satu perkara yang kita pertimbangkan bersama ialah tidak kira sama ada sekolah itu sekolah vernacular ataupun sekolah jenis kebangsaan ataupun sekolah agama, sekolah swasta, apa sahaja kategori sekolahnya, sekolah itu mestilah bermatlamat yang sama, iaitu menghasilkan Malaysians. Despite languages, religions, ethnicities, mereka mestilah mempunyai sifat yang sama. Misalnya, kalau saya masih ingat, ada sebuah sekolah di Melbourne, Australia, sebuah sekolah agama yang pengetuanya bukan Muslim. Ketika dalam pertemuan saya dengan beliau dalam satu program, dia mengatakan bahawa sekolah mereka adalah Australian school with macam mana dia kata sekolah Australia yang berpegang teguh dengan tradisi Islam. Dia define macam tu. Kalau kita nama sekolah tu sekolah agama. Jadi yang maksud saya tadi ialah sekolah-sekolah yang sedia ada itu perlu ditemukan dengan beberapa usaha daripada atas ke bawah dan daripada bawah ke atas. Usaha daripada bawah ke atas ialah propagation kita lah, untuk mewujudkan sikap yang lebih inklusif, suka untuk bergaul. Pelajar-pelajar Malaysia yang ada dekat UK contohnya, jangan duduk dalam kelompok masing-masing sahaja, kena bercampur, meluaskan pergaulan. There is no point of your sponsors to spend RM1 juta, RM800,000 untuk sponsor seorang student, tetapi pengalaman kita di UK itu hanyalah pengalaman Malaysia di UK dan bukannya pengalaman antarabangsa yang boleh memberikan nafas baru kepada perspektif kita terhadap kehidupan. Tapi kalau dekat Malaysia tu, maknanya sekolah agama, sekolah jenis kebangsaan, ada insentif yang mungkin boleh diusahakan oleh pihak kementerian. Contohnya, misalnya sekolah jenis kebangsaan letakkan sasaran setiap tahun mestilah mampu mencapai 30% ataupun 40% daripada pengambilan pelajar baru. 30-40% ni terdiri daripada pelajar-pelajar bukan native bahasa tersebut. Misalnya sekolah rendah jenis kebangsaan Cina mesti mensasarkan 40% daripada pengambilan pelajar baru di tahun ini terdiri daripada bangsa-bangsa yang lain untuk masuk ke situ. Kemudian sekolah tambahan juga sama juga, dan juga jadi sekolah-sekolah yang dapat memenuhi kuota ini diberikan insentif oleh kerajaan sebagai galakan. Contohnya untuk memperbagaikan latar belakang pelajar di dalam sebuah sekolah dan mengurangkan kepekatan tadi. Dan bolehkah pelajar dan juga guru non-Muslim untuk berada di sekolah agama? Mengapa tidak? Kalau di sekolah kami, walaupun pada masa ini masih lagi belum ada, tetapi secara dasarnya kami kalau nak cikgu geografi, kami nak cikgu geografi yang terbaik yang boleh mengendalikan pembelajaran geografi, dan tidak kira lah sama ada dia itu Muslim ataupun non-Muslim, untuk dibawa bersama. Kemudian insentif yang juga boleh diusahakan oleh pihak kerajaan, misalnya
guru-guru sekolah kerajaan dihantar untuk berkhidmat secara kontrak ke macam mana ke sekolah-sekolah swasta. Misalnya guru-guru kerajaan dihantar ke sekolah-sekolah swasta. Mungkin praktisnya dah ada, tapi dikembangkan lagi supaya mandat daripada kementerian dapat juga dikongsi bersama di sekolah-sekolah swasta ini, agar sekolah-sekolah swasta ini tidak duduk dalam dunianya yang terasing daripada realiti masyarakat kita di Malaysia. Jadi pendidikan swasta dan juga pendidikan awam, sekolah vernacular dan juga sekolah-sekolah yang lain hendaklah berpaksikan kepada yang saya sebutkan tadi itu, iaitu ke arah untuk melahirkan Malaysia, sama ada kita Melayu ataupun Cina ataupun India, sama ada kita Muslim ataupun beragama apa sekalipun, kita adalah masyarakat yang menghuni di sebuah daerah yang dikongsi sama tanahnya, sama airnya, sama bumbungnya, sama langitnya, maka kita mesti boleh hidup bersama-sama. Jadi kalau dekat sekolah tadi, macam mana kami buat di sekolah rendah misalnya, selain daripada kita aturkan supaya ada lawatan, perlawanan pingpong, persahabatan dengan sekolah-sekolah vernacular contohnya, kita juga kalau dekat sekolah rendah di Ampang, pelajar-pelajar ni kadang-kadang saya masih ingatlah beberapa tahun yang dulu, pelajar-pelajar bawa hadiah pada jiran sebelah, berbangsa Cina. Hadiah itu adalah sempena Tahun Baru Cina, dan juga untuk meminta maaf kerana budak-budak kat sekolah selalu buat bising. Jadi kesian kat jiran, sebab kami selalu buat bising, jadi kami nak hadiahkan ini supaya tanda kami minta maaf dan tanda persahabatan. Manakala di sekolah menengah pula kita buat macam itu jugalah, perlawanan-perlawanan persahabatan, tapi very minimum. Macam mana nak runtuhkan benda ni, dan itulah di antara dua-tiga perkara yang saya cadangkan tadi. Wallahualam. Terima kasih Ustaz. To be honest, soalan yang saya tanyakan tadi is a very tricky question lah. Question of the ages untuk Malaysia. Ustaz handle it very well lah. Nak cover sebab salah mention nama sekolah. Tapi kalau saya nak bagi reflection sebagai pelajar medik berkaitan diversity ni, saya lihat parallel lah antara konsep allergy dan konsep racism ni. Sebab budak kecil yang tak expose kepada allergens pada usia muda, they have a high likelihood of being allergic when they're older. And pelajar yang kurang exposure kepada kaum lain, culture lain as a younger child, they may be higher tendency to be more discriminatory lah at an older age. Just a superficial naive reading of the situation lah. Nak tanya once more follow up question ni kepada Ustaz, dan kita masuk third round ni more kepada implementation lah, so that kita tak just cakap of the ideal so Ustaz tadi mention about how things don't exist in a vacuum, dan kita kena berpijak di bumi nyata juga kan. Dan kita sering kritik lah sistem pendidikan kita tanpa kita sedar bahawa budak-budak sekolah ni dia tak dapat pendidikan di sekolah sahaja, tapi dia balik ke rumah dan mendapat pendidikan di rumah juga, dari ibu bapa, dari keluarga. Dan kita tak boleh depend on pendidikan civic lah sahaja, semata-mata di sekolah untuk menjadi a good Malaysian kan. Jadi soalan kepada Ustaz, apakah peranan ibu bapa dan keluarga sebenarnya dalam mendidik kanak-kanak muda menjadi khalifah dan memainkan peranan itu in the future? Tafadhol Ustaz. Okey, kita boleh kalau kita nak menggunakan permainan salah menyalahkan, kita boleh salah banyak macam-macam pihak lah. Tapi akhirnya ada satu kelompok yang Allah akan tanya secara spesifik di akhirat nanti, ialah ibu bapa. So regardless apa sahaja bentuk pendidikan yang dipilih untuk anak-anak, ibu bapa tidak terlepas daripada peranan khusus mereka. Dan itulah juga benda yang sama ditekankan oleh Dr. Leonard Sachs, SAS, dalam buku beliau The Collapse of dalam buku tu dia kata sekolah sekarang ni menanggung beban yang lebih besar
kerana budak-budak yang datang ke sekolah adalah budak-budak yang datang daripada institusi keluarga yang mengalami apa yang disebut sebagai the collapse of parenting, maknanya keibubapaan runtuh. Macam mana nak selesaikan benda ni? Kadang-kadang saya pun rasa hairan sebab antara pihak yang paling suka bergaduh, percakapan, ialah cikgu dengan parents. Pergilah mana-mana sekalipun, kalau ada lah WhatsApp group cikgu dengan parents, di situlah biasanya paling subuh sarkazm dia, sindir-mendir, sentap hati makna tu memang banyak dekat dalam grup-grup yang macam tu lah. Dan kadang-kadang kita pun heran, dan kehairanan kita sebab kita nak bergaduh sesama kita tu semuanya boleh justify belaka. Contohnya cikgu tiba-tiba bagi tahu pada anak, di pengalaman saya lah, esok kena datang sekolah bawa pelepah daun pisang sebab untuk kelas arts. Saya teringat balik lah pengalaman saya masa sekolah dulu. Masa saya sekolah dulu tak ada masalah lah, pokok pisang kat belakang rumah saya saja. Tapi pada tahun 2016, pada tahun 2017, tiba-tiba cikgu suruh bawa pelepah datang pisang. Nak cari kat mana benda kita tengah malam ni? Dan kalau tak disediakan, esok anak tak nak pergi sekolah sebab dia takut nak gaduh dengan cikgu. Jadi kita pun bila nak hantar mesej pada cikgu, mula nak sarkastik kan. Kita kata, cikgu rumah dekat Tengah Jenang banyak pokok pisang, saya rumah dekat kawasan perumahan ni apa pokok pun tak ada. Lepas tu mula sakit hati lah. Jadi akhirnya cikgu dengan mak ayah ni memang suka bergaduh. Dan akhirnya mereka terlupa bahawa sebenarnya kedua-duanya berfungsi objektif yang sama, bahawa sama ada cikgu ataupun ibu bapa, kedua-duanya mahukan yang terbaik untuk anak-anak. Jadi macam mana nak sinergikan ibu bapa dengan anak-anak? First kali saya nak usulkan ialah how do we perceive children. Dalam satu hadis Nabi SAW, Rasulullah SAW kata, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif syarafa kabirana. Kata Nabi SAW, bukan daripada kalangan kami orang yang tak sayang dengan kanak-kanak dan tidak hormat kepada orang tua. Jadi dia is a combination of both. Anak-anak diajar untuk hormat ibu bapa dan cikgu. Dalam masa yang sama juga ibu bapa dan cikgu sayang, kasih kepada anak dan protect kepentingan mereka. Jadi pendidikan mesti children centered, dan children centered itu bukan semata-mata berkaitan dengan soal design, learning design dekat dalam classroom, tapi dia juga adalah asas kepada behavior kita, bahawa apa-apa tindakan yang kita nak buat mestilah tindakan yang manfaatnya berbalik kepada anak-anak. Jadi kalau ada mak bapak yang ajar anak-anak supaya tak respect cikgu, ataupun cikgu ajar murid-murid supaya tak respect ibu bapa ataupun tak respect sesama cikgu. Saya masih ingat ada sebuah sekolah, ni mula nak marah ni, walaupun dah duduk jauh kat Bukit Utara ni. Ada sebuah sekolah ni, pengetua dia pesan kepada pengawas supaya catat nama cikgu yang lambat masuk kelas. Jadi dia minta supaya pelajar tolong report kepada dia salah laku cikgu. Mungkin senang kerja pengetua tu lah, tapi akhlak dan moral apa yang diajar kepada budak-budak untuk bersikap demikian? Jadi vicious cycle, tak respect sesama kita, tak hormat sesama kita tu makin menjadi-jadi. So macam mana nak buat? Kalau di sekolah kami, saya tak tahulah implementation dia selepas saya tak ada perkembangan macam mana, tapi sudah lebih kurang 10 tahun sekolah berjalan. Salah satu daripada syarat penting untuk mana-mana ibu bapa menghantar anak ke sekolah kami ialah ibu bapa mesti bersetuju untuk datang ke parenting course bulanan yang dijalankan di sekolah kami. Asasnya sudah tentu yang pertamanya ialah kita nak supaya pendekatan yang dipakai di sekolah selari dengan pendekatan yang dipakai di rumah. Ada beberapa aspek yang kita sebut sebagai Khalifah Model kita buat kat sekolah.
kita nak benda yang sama juga berjalan dekat rumah, dan benda tu hanya boleh berjalan kalau ibu bapa memahami dan sama-sama menghayatinya. Kemudian yang keduanya, kita nak supaya idea lain tentang pendidikan yang ada di sekolah turut sama difahami dan dihayati oleh mak bapak. Bila mak bapak tanya, anak saya periksa grade berapa, kita memang pandai hati bila mak bapak tanya macam tu, dia nak tengok grade saja. Tapi kita tak boleh nak salahkan mak bapak juga, sebab kadang-kadang mak bapak ni tak tahu apa cara lain dia nak tanya tentang progres anak dia. Jadi kita kena re-educate ibu bapa supaya ibu bapa juga tahu tentang idea-idea lain yang sedang berlangsung di sekolah. Misalnya saya masih ingat ada ibu bapa yang dalam sesi parent teacher meeting ni, soalan yang dia tanya ialah, Ustaz, saya tak nak dengar penilaian, saya cuma nak tahu apa keburukan anak saya. Dia nak dengar tentang masalah-masalah anak dia, tentang kelebihan-kelebihan tu dia tak nak ambil tahu. Jadi pandai hati lah, memang terbalik meja kita bila dengar mak ayah cakap macam tu kan. Tapi saya kena ingatkan balik lah kepada parents tadi, bahawa anak puan semasa dia mula bersekolah di sini setahun yang lalu, sepatah pun dia tak bercakap. Dia sangat takut, dia tak pernah buka mulut, dia tak berani bercakap. Tetapi pada masa ini, sekarang ni, adakah perkara itu sudah ada perubahan? Dia sudah bercakap, dia sudah terbabit memberi pendapat dalam hal-hal mesyuarat family, dia sudah mula berkawan, dia sudah mula berbicara. Itu juga adalah merupakan progres, dan progres itu ibu bapa perlu nampak dan acknowledge. Jadi saya rasa asas dia, paksi dia ialah untuk ibu bapa dan sekolah saling bekerjasama. Kita mesti berbalik bahawa sekolah dan keibubapaan, parenting dan schooling, kedua-duanya adalah education, dan education mesti bersinergi dalam cerita segitiga ni lah, sekolah, rumah dan juga anak murid. Personally saya rasa walaupun sistem pendidikan di Finland ini bagus, tetapi oleh kerana banyak aspek bagusnya dalam sistem pendidikan di sini, pemerhatian saya ialah pembabitan ibu bapa dalam aktiviti-aktiviti di sekolah berada di tahap yang sangat rendah, lebih rendah jika dibandingkan dengan di Malaysia. Mungkin ibu bapa merasakan bahawa sekolah okey dan anak pergi tiap-tiap hari semua okey, maka tidak ada sebab untuk mereka terbabit dalam proses di sekolah. Dan perbualan saya dengan cikgu-cikgu di sekolah anak-anak kami selalu juga dah timbulkan isu macam mana kita nak cari jalan supaya ibu bapa lebih berpartisipasi. Jadi kata kunci dia ialah mak bapa dengan cikgu sama-sama kena ingat bahawa kita berada dalam konteks ibu bapa dan cikgu ialah kerana ada budak-budak tu. Mereka adalah center. Asas pendidikan bukan pejabat pendidikan daerah, bukan kementerian, bukan pengetua, bukan cikgu, bukan ibu bapa, tetapi anak-anak tu. Education is there to serve them. So we have to commit ourselves kepada hal ini tadi, dan jangan dilanggarkan di antara kedua belah pihak ini tadi. Wallahualam. Terima kasih Ustaz. So Ustaz tadi mention segitiga antara kanak-kanak, ibu bapa dan guru. Tapi I would like to take the camera back even further, and this is the last question of the final round, lepas ni Q&A, to Prof Zainal. What about the role of wider society itself? Sebab budak-budak ni balik sekolah, or even tak payah balik sekolah pun, dia buka phone, dia buka social media, for example. Ada peribahasa Inggeris it takes a village to teach a child kan. And we cannot deny, especially in today's age, the society as a whole pun memang will influence the child in how they think, in how they approach everything. So what is our role? That means it's not just, kita tak boleh just parents dengan teacher pergi gaduh jauh-jauh kan. We have to also, we also have a role there somewhere kan. So what do you think, Prof Zainal? It depends on what you define as society. What is the composition of society? Parents satu, I mean kita pun society juga kan.
It's very diverse. Society yang different level of stakeholders, ada different interests, different level of understanding. So banyak sangat grouping dia. I don't think we can payah nak jawab lah. I don't know. One size fits all kind of thing. Firstly, if you try to put it conceptually, in terms of imparting knowledge, kata not necessarily student, yang sekolah rendah. Kalau sekolah rendah ni saya rasa tidak ada jawapan yang paling sesuai macam tak cakap tadi lah. I think it goes back to the parents. But if you go a bit higher, katakan sekolah menengah ada university. If you look at what is the kind of knowledge that we give, biasanya satu saya dah cerita di sendiri tadi lah. Tapi the other way of looking at what is the connection between knowledge that will make sense of what the society want is that if you are able to combine perspective from knowledge as university punya perspective, dua from the industry or business perspective, tiga from the government perspective, from the policy perspective. Usually this has been the tradition. Society itu datang kemudian. Kita assume this is what the society need. Really reflect. But those are the days. So those are called triple helix kind of educations. That you give the government perspective, you give the industry perspective, and you give the university perspective, or the knowledge provider perspective, or school perspective. But we have gone beyond that, we go to quadruple helix perspective, where society is coming. So you get the fourth pillar, that is society. So that's where I guess the role of societies come in even more important. And I think the mistake for the previous education is that we don't include societal perspective more structurally, more substantially. So now I think to answer that, the component society now is to be further break down to different level of societies. Orang kampung, yang middle class, B40, middle, yang kaya, yang menengah dan rendah. And to give an example to that, sometimes we thought that kita punya society ni semua orang kaya. So that's why we see that when we develop technology, machine is only suitable to meet the need, or you can say to meet the greed of the rich people. The top, kalau you tengok daripada society, pyramid of society, 2 billion of the world society population is the rich one, 5 billion yang miskin ni. But if you look at the kind of technology that we are focusing on, developing on, is to meet the luxury of the 2 billion. Telefon misalnya, handphone misalnya, tak pernah cukup, never endless, iPhone 1, 2, 3, 4, 5, 6. But for the 5 billion society yang miskin ini, who invent technology for them? I give an actual example. I think kalau you pernah dengar Zoltronics, tak pernah kat Malaysia di zamannya. Dia ni not a very famous technologist, tapi what he does is mencipta teknologi untuk buat keperluan kepada masyarakat golongan pertengahan dan ke bawah, seperti mesin untuk buat kacau dodol. And then, or you give an example, another more closer example would be yang middle class punya need lah, rather than the luxury people. The orang kaya punya need. Okay. Another example would be, kita tahu ramai juga peniaga kita yang simple je nak buat teknologi mi kuning tu kan. So orang berfikir, university is thinking about very high level technology of DNA, which is perlu. But then if you reflect the kind of society, the kind of reality outside of our house or even in our community, which is needed? The one that provide you the highest car, the fastest car, or the one that have the poorest health, the poorest community? So maknanya the idea is that looking beyond just social issues, diversity of need will also to be divided by quite simply yang kaya dan miskin. Dan kegagalan kita biasanya kegagalan menengah yang pertengahan dan ke bawah. Why? The predominance of those who have, the predominance of the industrial, the business who need more, those who can provide them more money. So that is how I see when it comes to role of society beyond just family. So it is bigger than that. So if you manage to able to solve that, then insyaAllah the family role will slowly coming in. Because kadang we fail because tidak ada teknologi untuk bantu golongan-golongan ini. Biasa teknologi itu membantu golongan yang have, and
and which one? Okay, thank you very much, Prof. So inshallah we have a bit more time for question and answer. Jadi I open the floor to anyone who has any questions. Yes, Saudara. Jadi nama dan soalan kepada siapa? A question for Ustaz Hasrizal. Ustaz dengar? Dengar Ustaz? Dengar. Tak marah saya. So, talking about our current education system in Malaysia, it highlights more on result-oriented exams. I would, because my parents have been asking me on my opinions towards my sister's ambition to go straight to what you call without doing any preparatory programs in Malaysia, just go straight abroad, because it has been known that the program that my sister wants to go to is not available here in Malaysia. So how would the Malaysian education system can address this issue, which has been a highlight since the younger generation has different abilities and interests which are left undeveloped due to a traditional approach towards the educational system, and how would the Finnish education system be advocated into the Malaysian system and be better for the future of younger generations? Saya nak jawab. Saya selalu terpikat dengan yang saya sebut tadi sebagai functionalism lah. Functionalism ni adalah mungkin cara berfikir kebanyakan mak ayah kita yang datang daripada sistem pendidikan 1960-an, 70-an, even 80-an, yang berpandangan bahawa semua orang bersekolah mula dengan peluang yang sama, kemudian secara natural akan ada yang lebih berjaya, akan ada yang kurang berjaya, dan yang berjaya itu akan terus berjaya, dan bila dia berjaya dia akan dapat kerja yang bagus, dia akan ada kehidupan yang bagus, dia memberikan sumbangan yang lebih signifikan kepada masyarakat. Maka itulah dia punya pattern cara berfikir dia daripada start kecil sampailah kepada anak habis belajar ataupun mula bekerja nanti. Tapi macam yang Dr. Zainal highlight beberapa kali tadi tu, masyarakat kita sudah tak macam tu. Keputusan peperiksaan yang terhasil daripada sistem pendidikan semasa yang ada ini sudah kelihatannya semakin tidak organik. Maknanya dia tidak lagi menceritakan perihal sebenar progres dan juga pencapaian pelajar. Grade-grade itu very superficial. Dia boleh memenuhi standard-standard yang tertentu, tapi dia tidak menceritakan. Dan lebih malang lagi apabila dahlah result tak organik, orang pula nilaikan kita based on result tersebut. Kan, macam mana kita telah turunkan harga diri kita, yang menyebabkan macam-macam masalah timbul. So macam mana nak buat benda ni? Pertama sekali saya berpandangan dominasi framework yang macam tu menurun sedikit demi sedikit dalam masyarakat kita. Masyarakat dengan keupayaan keuangan yang lebih baik, malah juga mungkin tak membabitkan keuangan, tapi mereka ada semakin banyak option. Sekolah swasta makin banyak, sekolah pondok, sekolah tahfiz, homeschooling, macam-macam lagi. Dan ini adalah merupakan pintu-pintu yang disediakan, pintu-pintu yang dibina sebagai pintu keluar masyarakat yang semakin tidak subscribe kepada framework yang saya sebutkan tadi. Dan saya menjangkakan mungkin dalam 10 tahun, 20 tahun akan datang, malah mungkin sekarang pun dah kita akan mula nampak pelajar-pelajar yang tidak ikut laluan mainstream pendidikan public education, pendidikan arus perdana, yang datang daripada homeschooling, yang datang daripada sekolah swasta yang macam-macam jenis, mereka mula muncul ke dalam masyarakat dalam bentuk-bentuk yang macam-macam.
harapnya kemunculan itu positif lah, tapi pada masa yang sama juga boleh juga terjadi mereka ini datang dengan membawa aspek-aspek yang boleh mendatangkan masalah pada masa akan datang. Jadi kalau sekiranya pendidikan arus perdana enggan membuat perubahan dan acknowledge pelajar-pelajar sebagai individu-individu, dalam bahasa mudahnya, Allah tak ciptakan manusia ni ada yang pandai, ada yang bodoh, tetapi Allah menciptakan manusia ni berbeza-beza kepandaian, dan sekolah tidak memerlukan pelajar cemerlang. Di sekolah kami lah, kami kata kami tidak perlukan pelajar cemerlang, kami perlukan sistem yang cemerlang untuk menerima mana-mana sahaja pelajar. Saya boleh lihat misalnya kalau dekat Finland contohnya, salah seorang daripada anak saya struggle lebih sikit dalam matematik. Dia tak minat matematik, dia orang arts, dia orang language, dan selama dekat Malaysia dia tak enjoy belajar matematik, dan bila result matematik tu tak bagus, result sains tak bagus, dengan sendirinya pengalaman persekolahan dia banyak negatif berbanding dengan positifnya. Bila kami berpindah ke Finland, saya berikan sedikit contoh. Saya tak cakap apa-apa pada cikgu dia lah, dan saya harap cikgu discover sendiri. Sebulan selepas anak mula bersekolah, homeroom teacher panggil saya, dan bila saya datang, kata cikgu, dia dapati bahawa anak saya agak struggle dalam matematik. Dalam hati kata, betul, macam biasa dia kata dia agak struggle dengan matematik, tapi saya dapati dia very strong dalam arts. Jadi saya nak maklumkan kepada awak, dia kata saya akan cuba gunakan arts lebih banyak untuk terangkan mathematical concepts dalam pembelajaran supaya benda tu lebih mudah untuk dia faham. Jadi maknanya kelemahan perhatian guru bukan fokus pada kelemahan pelajar, tetapi mencari pada masa yang sama juga kepandaian, kelebihan, kemahiran yang dekat mana, dan gunakan yang itu untuk strengthen kelemahan yang ada tadi. Dan selepas tahun anak sekolah di sini, saya boleh katakan bukan sahaja matematik dia dah sampai level yang lebih kurang sama macam pelajar-pelajar yang lain, tetapi dia juga lebih seronok bersekolah. Dan bila budak sekolah, dia akan belajar. Kalau dia seronok, dia akan belajar. Kalau dia suka cikgu, dia akan belajar lebih. Budak-budak tidak boleh belajar daripada orang yang dia takut dan orang yang dia tak suka. Mungkin dia boleh belajar untuk satu jangka masa yang pendek, tapi nanti benda tu akan hilang macam itu sajalah. So macam mana nak buat? Kalau boleh communicate dengan parents, boleh discuss dan nampakkan kepada parents tentang perspektif yang lebih luas, bahawa even though pengalaman ibu bapa di sekolah dulu macam ni, tapi kita kena faham bahawa zaman telah berubah, demand telah berubah, pekerjaan konduktor bas dah tak ada, dan banyak lagi pekerjaan yang akan berubah sifatnya dalam masyarakat. Dalam pembelajaran di sekolah juga, kita sudah tidak pergi kepada silo mentality, masing-masing buat hal masing-masing, tetapi lebih banyak berbentuk collaboration, creative collaboration, dan benda itu tidak boleh diajar sebagai satu subjek, tetapi dia embedded di dalam design sekolah. Macam saya di Finland ini, dalam program master saya rasa daripada semua coursework yang ada, mungkin 30% sahaja adalah lecture face to face yang tradisional, manakala 70% yang lain, andaian saja, it could be more, adalah berbentuk project based yang membangkitkan multidisciplinary industri, belajar something terus implement dekat sekolah, dekat syarikat dan lain-lain. Sebagai menggambarkan bahawa trend pembelajaran dan juga pekerjaan serta industri sudah mengalami perubahan. Kalau kita nak hasilkan produk, bukan lagi kita create produk dan kita tawarkan kepada masyarakat, tetapi trend kalau dekat sini dalam startup dan lain-lain, biasanya kita akan study human values, human needs, dan kemudian barulah kita fikir apakah produk yang kita nak hasilkan sebagai solution kepada needs tadi. Jadi kalau benda ni boleh dikomunikasikan dengan baik kepada ibu bapa, discuss, dapatkan
ilmu dan data maklumat mungkin boleh dibincangkan, tapi kalau tak boleh juga pasrah ajalah, letakkan azam, lepas kahwin esok anak-anak bagi keluar untuk ada pendidikan yang lebih baik. Ibu bapa punya parenting mesti ke arah untuk melepaskan anak-anak sebagai mukallaf, sebagai dewasa yang self-regulate perjalanan mereka. Kita cuma guide saja, dan bukannya daripada sikat rambut anak sampailah nak kahwin dengan siapa, semuanya mak bapak nak campur tangan tak ada habis kan. Itu lah, wallahualam. Terima kasih Ustaz. Ending dia sangat menarik So we have time for one more question Oh. Assalamualaikum. Nama dan mana siapa? Nama saya Koyin. Nak tanya kepada Ustaz dan kalau boleh, kalau sempat kepada Profesor. Tadi Ustaz ada bercerita ataupun share pasal interactionist dan juga functionalist punya approach kepada tujuan education. Tujuan education juga apa yang biasanya yang kita tahu dekat Malaysia kita pentingkan education sebab salah satu sebabnya untuk kurangkan jurang-jurang pendapatan ataupun social inequality dekat Malaysia ataupun antara racial inequality. Pierre Bourdieu, sociologist French, dia kata the role of education mainly is to reproduce social ataupun cultural reproduction ataupun cultural asset. Jadi dia kata disebabkan education dia mementingkan social asset ataupun cultural assets, yang cultural assets ni mainly di-acquire oleh golongan atasan ataupun golongan middle class. Jadi working class dia orang kurang cultural assets yang menyebabkan dia tidak berjaya dekat sekolah. So benda ni macam vicious cycle, dia akan working class punya citizen ataupun dan middle class punya orang akan stay kekal middle class dan working class akan stay kekal working class. Jadi saya nak tanya apa pendapat Ustaz, macam mana kita nak address issues macam ni, sebab kalau contohnya macam marah, saya pelajar marah juga, yang saya dapat lihat dalam saya punya batch, bukan semua tapi hampir semuanya middle class. Tak ada pun yang betul-betul daripada working class yang sepatutnya marah nak tolong. Jadi macam mana kita nak address issues ni dari segi tu? Soalan kepada dua-dua ke? Kepada saya ke? Okay. Saya okey. Mungkin Dr. Zainal ada jawapan yang lebih bernas apa ni, mungkin yang saya nak respon, sekolah adalah minor society. Apa yang ada dekat luar dia mesti bermula daripada sekolah. Kalau kita tak sekolah, kita punya value kita adalah value family. Dan mungkin value itu berisiko untuk bertentangan ataupun berkonflik dengan value dalam unit-unit keluarga yang lain bila kita keluar ke masyarakat. So salah satu daripada fungsi sekolah ialah untuk melatih kita untuk bersosial dan reflect kepada apa yang kita nak dekat luar sana. Tadi kita sebut diversity semua tadi kan. Jadi kalau mungkin satu benda yang saya rasa core dekat Finland ni, macam mana nak buat kat Malaysia, tengok macam mana nanti, ialah di Finland ini sekolah yang terbaik ialah sekolah yang paling dekat dengan rumah. Maknanya sekolah yang terbaik ialah sekolah yang paling dekat dengan rumah. Artinya parents tidak ada sebab untuk school shopping, nak survey tengok sekolah mana ke apa ke, tidak, sebab semua sekolah adalah sekolah yang terbaik untuk community. Sebab itu sistemnya yang diletakkan bahawa semua pelajar mesti mempunyai akses untuk pergi ke sekolah yang terdekat, dan perkongsian bajet di antara municipalities dan juga federal government adalah selalu sama rata dengan semua sekolah yang ada. Jadi di Finland dia tak ada sekolah berprestasi tinggi, sekolah ini, sekolah anak orang kaya, sekolah anak orang susah. Di sekolah itulah semuanya ada. Maknanya anak orang kaya pun sekolah kat situ, anak working class pun dekat situ, malah bukan setakat itu saja, anak-anak immigrants pun sekolah dekat situ,
dan juga pelajar-pelajar with special needs, ya, juga pelajar ni tidak diasingkan. Pelajar-pelajar yang ada spektrum seperti disleksia, ADHD, mereka mesti berada dalam kelas yang bercampur dengan semua pelajar. Kalau sekiranya severe sangat, mungkin ada kelas asing tapi mesti bersifat sementara dan berobjektifkan mengembalikan dia ke sekolah yang, ke kelas yang normal tadi, quote-unquote normal tadi lah. Kecuali yang sangat-sangat rumit, lebih kurang dalam 20 ke 25%, ini sahaja yang ada kelas khas dan juga sekolah khas. Jadi maknanya masyarakat egalitarian dekat Finland ini, kalau kita katakan an-nasu sawasiyah, ya, manusia itu sama seperti samanya gigi-gigi sikat, ya, macam yang disebutkan oleh Nabi SAW. Yang itu saya boleh rasa benda tu ada dekat sini. Yang mana orang kaya ke orang miskin ke sekolah. Jadi idea elitism tak ada. Special pelajar-pelajar yang gifted dan talented, pelajar-pelajar yang genius macam Adi Putra contohnya, kita tak boleh buat satu sistem pendidikan yang khusus untuk tackle golongan ini, sekolah khas untuk genius. Tak boleh, sebab benda tu dianggap sebagai ini dan dan dia bercanggah dengan equality yang menjadi core kepada masyarakat di Finland. So pelajar-pelajar genius dengan gifted ni buat macam mana? Waktu musim panas, mereka ada summer camp yang khusus fokus pada maths dan fizik untuk train mereka, dan ada 1-2 sekolah yang sponsored by Nokia yang kecil sangat dia jumlahnya untuk mendapatkan pelajar-pelajar yang gifted masuk ke sekolah ni. Jadi bila dia macam tu, dan semasa di sekolah, budak kaya, anak orang kaya, anak orang miskin, anak orang lokal, anak orang imigran, semua bercampur bersama-sama. Itulah asasnya yang membolehkan apabila mereka habis sekolah, mereka keluar ke dalam masyarakat, mereka boleh menjadi masyarakat yang berpegang kepada equal, maksudnya yang menghormati sesama mereka, yang menganggap manusia itu sama, yang agama kita cakap lah. Tapi kalau dekat Malaysia tu, cabaran dia besar, sebab kita sudah mengkelas-kelaskan pelajar seawal tadika, dari tadika lagi kita dah kelaskan mereka. Jadi orang yang duduk kelas DEF, kelas retor yang Dr. Sanusi sebut tadi, dengan pelajar yang duduk kelas berjaya, cemerlang, aman, bakti, cahaya zaman saya dulu, walaupun sekolah sama tapi pengalaman tak sama. Bukan saja pengalaman tak sama, saya tak kenal pun pelajar-pelajar dekat kelas DEF tadi tu. Ya, yang saya tahu cukup hujung tahun saya nak pandai ambil hadiah, kan, ya. Maknanya pelajar-pelajar yang tadi tu tak tahu. Kalau saya kuat berlari, hari sukan saya jadi juara, and then 1,000 lagi pelajar kena datang sekolah khas untuk tepuk tangan bagi seorang yang menang, kan. Jadi kemudian sekolah, ada sekolah yang terima bajet yang besar, ada sekolah yang struggle untuk keperluan-keperluan asas. Jadi saya punya cadangan, kalaulah ini boleh dipertimbangkan, ya, kepada pihak berwajib, mungkin, ya, sekolah-sekolah sedia ada, sekolah berasrama penuh, maktab rendah SeNegara, mungkin boleh diperlahankan atau diberhentikan terus lah, kalau ikut kehendak saya, diberhentikan terus dari segi pertambahan yang dah ada itu cukup dah, dan kemudian cuba perkasakan public school, sekolah-sekolah yang ada, dan juga dikembalikan fungsi asal sekolah-sekolah berasrama penuh adalah untuk membantu. Sebab di Finland ni, usahakan isu tadi tu, tengok Harry Potter pun rasa pelik, sebab sini sekolah asrama tak ada. Lepas tu yang lebih kaya daripada pelajar ni, anak orang berada, anak orang susah ke macam kawan tu, kan. Ya, maknanya benda-benda tu orang Finland tu susah nak pilih, sebab Harry Potter itu adalah very British, ya, very garam, ya, tak tahu lah macam mana. Yang mereka rasa benda itu sangat asing daripada mereka. Jadi poin saya tadi ialah kalau boleh, kalau kita mahukan masyarakat yang memandang satu sama lain sama rata, dia mesti bermula daripada sekolah. Dan sekolah sedia ada itu kita tak boleh nak pergi runtuh ke apa ke, tapi maknanya kita perbaiki bentuk dia dan kita perkasakan sekolah awam untuk manfaat keseluruhan masyarakat. Wallahualam.
Terima kasih Ustaz. Kalau bagi contoh marah, mana-mana sekolah, not necessarily marah, not fair. Dulunya, I think inilah sekolah yang membantu memberi ruang, memberi akses pada orang yang tak mampu. But things mungkin dah berubah, dan perubahan itu disebabkan kita punya development dan kemampuan dan sebagainya. So pada saya masih percaya bahawa policy wise, by design, it is to respond to the different need of society, which is good, because that is the diversity that we talk about. So diversity in terms of different level of access to education, kan? Cuma challenge is kadang-kadang kita punya drive diversity ni lain, bukan lagi based on values, bukan lagi based on spirit. Dan tak salahkan juga, kerana kita rasa bahawa at the end everyone, ialah sebagai mak bapak, kita dah dibentuk supaya nak good result, good school. Good school will get to good result. Good result, good university, good jobs. Those are the usual path yang kita expect. Tapi kita dah lupa dah. Good values, good spirit, good citizen dah tak ada. Dah tak masuk dalam that equations. So that is very clear, and that is something that we need to do, I guess, Ustaz, kan? So what Ustaz Hasrizal is talking about from that model is that to change this kind of paradigm, and it's not an easy job. Dan kita tengok juga, I think in general ada perkembangan yang sudah membawa perubahan. Kalau kita tengok contoh, if you follow STEM, yang menekankan science, technology, engineering and mathematics, those are the kind, semua orang masuk STEM. But then at the same time you will see people start talking about STEAM, with the A inside. Maksudnya ada arts pula, the social science perspective. Sebab kita rasa tak cukup. So mana ada society, ada golongan yang lain tu tak mau, tak nak saya, it's just not about technical and science alone. And then you see now you have another word, stream pula. From STEM to STEAM to stream. And that R stand for the spiritual part. So you see that slowly, insyaAllah, I think people are going back to basic, going back to spiritual, going back to values. So I hope, I guess this kind of discussion would make quite a common understanding, common aspiration that it's us ourselves that have to decide whether we want a good result to get good school, or you want a good citizen. It doesn't matter what is the result. Thank you. Okay, thank you very much Profesor Zainal, dan terima kasih juga kepada Ustaz Hasrizal. In the interest of time, we will have to wrap up the forum. Kita mengejar waktu 100. Please give a big round of applause. Kita doakanlah untuk Ustaz Hasrizal pada masters degree dipermudahkan, diberi berkah kepada Allah SWT, insyaAllah, amin. So with that, I will pass the microphone back to OMC for further discussion. Okay, terima kasih. Saudara dan saudari, seperti yang dimaklumkan di awal majlis tadi, kemuncak SeNegara 2018 adalah pengisytihadan resolusi susulan perbahasan oleh tokoh-tokoh ilmu jemputan kita pada hari ini. Sesi ini akan terbahagi kepada dua peringkat. Pertamanya, pihak pengajar akan membentangkan resolusi cadangan kami. Saya sendiri akan membacakan resolusi-resolusi tersebut. Hadirin seterusnya diberikan peluang untuk menyatakan pandangan
dan menyumbangkan pendapat mahupun bertanya soalan mengenai resolusi ini. Kami akan mengambil kira input-input tersebut dalam usaha menambah baik resolusi cadangan sedia ada. Saudara dan saudari, berdasarkan siri diskusi dan perbahasan seminar negara dan masyarakat Harmoni 2018 SeNegara, dengan ini kami mencadangkan resolusi-resolusi seperti berikut, bahawa yang pertama, nilai-nilai Islam dan Maqasid syariah bukan sahaja selari dengan realiti sebuah negara majmuk seperti Malaysia, tetapi juga meraihkan perbezaan dan menekankan kepentingan urus takbir negara yang baik ataupun good governance. Yang kedua, tanpa menafikan relevansi Sahifah Madinah sebagai titik rujukan model bernegara, Malaysia turut perlu mengambil kira perbezaan-perbezaan yang wujud serta latar sejarahnya yang unik. Yang ketiga, selain menghormati dan meraihkan kepelbagaian yang wujud di dalam sebuah negara majmuk, masyarakat Islam juga perlu mengambil pendekatan bersemuka dan berterus terang di saat mendepani pertembungan prinsip dan ideologi dalam pembinaan bangsa Malaysia. Dan yang akhir sekali, resolusi untuk mengakui bahawa nilai-nilai yang tersebut di atas hanya akan subur menerusi pembudayaan di peringkat individu. Para pelajar dan anggota masyarakat bertanggungjawab memainkan peranan untuk mengarus perdanakan nilai penerimaan dan good governance di Malaysia. Jadi, ini merupakan 4 resolusi yang dicadangkan oleh Komiti SeNegara 2018. Sekarang saya membuka pentas kepada hadirin dan hadirat sekalian untuk menambah ataupun memberikan pendapat tentang resolusi yang dapat kita pelajari daripada diskusi ilmiah kita pada hari ini. Dipersilakan. Boleh minta sekali-sekali tak? I mean, just one slide, all the 4. Oh, So that we can campur. so audience, ada any ideas, pendapat? Ada. I mean, sebenarnya ada tanya juga. Memang nampaknya memang ada orang berpendapat dari segi ni juga. Yang ni keempat-empat resolusi ni sebenarnya satu resolusi yang besar tu macam mana? Sebab kalau tak, nombor 2 tu tak ada resolusi tu sebenarnya. Apa maksud cik lah? Yang nombor 2 tak ada resolusi, maksudnya tak ada tindakan yang tak diambil kan? Macam Lebih kurang macam tu lah. Tapi maknanya outcome tu kena lebih jelas. Tapi tak ada masalah kalau keempat-empat poin ada satu resolusi yang lebih besar, maka tak ada masalah lah. Tapi dalam masa yang sama, sebenarnya rasanya poin nombor 2 tu sepatutnya menuju ke arah mengambil, kita kata, to draw best practices from both the Sahifah Al-Madinah as well as other best models in the world today, and to continue the discussion towards nation building in the Malaysian context, because what we have now was written about 60 years ago, which is not wrong, but we need to evolve, but we don't know towards which direction. And certainly we have things to learn from Sahifah Al-Madinah, which Ustaz Ramadan quoted Yahya Mishu earlier, who argued that the constitutional framework which better reflect the Sahifah Al-Madinah is today the US Constitution. We're talking about the framework only, not the final details. But the thing that we can learn from there, we should include in our conversation on nation building. And from there, we must have the, of course, go to third and fourth point, to take action, to make not just a conversation, also how to move forward. Do we need to amend our laws, our constitution, or maybe we don't need, but we just need better, how do you say, community building exercise, better education system, those kind of things. So, but then if the message is there, then we agree on this first, and we can amend the wording later. Yeah. Okay. Betul, I definitely agree that macam instead of just taking Sahifah Madinah, we need to also like include other constitutions from other different countries that is relevant in today's world. For example, the US Constitution, as what you have given as an example. Yeah. Betul kita gabungkan
untuk kita bina bangsa negara Malaysia. Betul? Okay. Ada lagi pendapat lain? Soalan tentang resolusi? Okay. Senang ni Kalau tak ada, kita which is always the case. okay. Resolusi ni dia nak buat apa yang dengan resolusi maksudnya dia nak bawa ke mana ke is just fokus saya. Just to extend what is the action item of this? Is this a pledge? What are you going to do with this? Are you going to sign? Are you going to pass it to someone? I think the main idea of the resolutions that we have gotten today, dia bukan, it's not more of a direct action plan and terus okay lepas ni kita ambil this resolution, kita bagi dekat someone and kita nak execute. It's more of like a recommendation from our side, and maybe it's more of a personal thing, I guess. Macam we understand from what we've learned from this discussions, and perhaps in the future, macam we've learned this today, and whatever we'll do in the future as future leaders of Malaysia, since we're the younger generation, this is what we need to instill, this is what we're heading towards too. Yes. Tapi Because you were saying that there's probably some points that what we can take from the whole seminar today, right? Yes, betul. I would see it's more of a key home messages instead of resolution. Because resolution kan banyak macam action plan, plan of action. So from that, what can we do from it? Kan? I guess that's what the what was the sister was trying to ask lah. So from there, apa kita boleh buat on our side? Like you said, it's just points that we can do as a personal level. Oh ni lah kefahaman yang kita akan bawa balik dan cuba instill dengan daily life kita kan. Tapi ni kan hanya macam kefahaman. I would say this more of a key home messages instead of plan of action. Okay, lepas ni probably gonna go for some courses to understand more about the negara. Something like that, you know what I'm saying? Ataupun I'm gonna do some more seminars at my locality to make them understand more about this negara bit. Sebab probably orang yang datang kat sini je lah tahu tentang benda ni. Tapi kat tempat-tempat kita mungkin tak tahu lagi masa benda-benda ni kan. Sebab I think benda ni bagus lah, especially for the Malaysian students. That's the target, isn't it? To make them more understand and aware about the issues. But if this is just going to happen only at our level, it is not spread outside, then we can't see where's this going lah. Yeah. If I may, mungkin yalah, dia kadang-kadang kita sama ada rasa resolusi, biasa ada action, right? Tapi rumusan boleh juga. But I guess to make it meaningful and impactful, this can serve as a reference for any activities in future. Maksudnya katakanlah kita ada lagi forum lain, ya, bincang lebih kurang topik yang sama. Let's refer to this one. Maknanya kita dah ada discussion yang boleh move us forward. We don't want to go back pada benda kita dah bincang, tak? Because we want to develop the whole scenarios that at least you two institutions or societies dah bincang and you want to move forward. Kita tak mau it gets stuck there. Let me give an example. When you have, I think one of you have heard about Human Right Declaration something last time. But where does it lead to? So kalau this one can serve reference of pushing factor to move forward, not to be dwelling on same issue that we have resolved in the discussion, and that will serve a very good reference, and people will see how dynamics you are. I mean, IKRAM and KRAM, no, discuss about it. We want to move forward. We don't want to go back and start that. And kalau dengan itu, I think it's something that would be of EM interest as well, in the sense that, come on, I mean, if you get stuck with certain discussion, next forum, no, we don't want to get discuss about that anymore, because we have resolved that part. We want to move forward. So ada makna dan kita pun tahu ini it's not to the level Marrakesh Declaration like what, but at least there is something, kan? Kalau tidak nanti you be like an ad hoc, lepas tu habis balik habis. You want to be more than that. So if something can be suggested or it may be embedded there already, but something embedded that this serves as a reference for our discussion in future, so that all discussion should take this into consideration and move forward. So that's where the general action part will come in. Saya menyokong
I second that, but then sorry, I also have something to add on top of that actually. Sebenarnya jawapannya dia untuk dua-dua soalan tu, yakni ini satu rumusan daripada perbincangan hari ini. Certainly. Secondly, yes, it is our own personal takeaway point juga in terms of our own plan that we may have in the future. If there's any aspect we want to learn furthermore, then we can take our own course initiative to attend courses, etc. So dua-dua jawapan ialah ya. Tapi namun sama juga, SeNegara adalah salah satu daripada beberapa satu siri program yang kita rasa bermula dengan lead hari itu, yang untuk berbincang tentang hal-hal kenegaraan, pembinaan bangsa dan negara, dan juga untuk berbincang tentang Hari Tuju Negara lah. Jadi dari segi ini, dari segi the student ecosystem itself, the next event that there will be a huge discussion in terms of the student organisation itself is Project Anak Negara on the 10th of February in Sheffield. So this can be taken there as a reference point. Of course, it will go to MSLS, Malaysia Student Leader Summit, which will be more or less in August in Malaysia. And then the next one, in terms of Kelab UMNO itself, is Pertubuhan UMNO November, December tahun depan. So these are the minimum list of places that this resolution can go, that we can bring. Either we want to throw in, or at least during the discussion we can throw in key points so that this message gets delivered in other places. Itu antaranya lah, tak habis di situ. Sebab macam kalau IKRAM punya AGM pun ada juga kan, dan IKRAM punya AGM Malaysia pun ada juga tu, apa, banyak lagi tempat lain lah yang kita boleh bawa resolusi ni. Sebab banyak jawapan lebih kepada pendapat, saya bagi pihak penganjur memberi jawapan yang bukan pendapat lah, jawapan policy answer. Jadi setujulah, saya setuju memang tak ada, dia tidak action oriented, tak ada plan susulan. Tapi resolution ni tak sama macam solution, walaupun dia beza ada re je. Jadi resolution ni lebih kepada boleh jadi pernyataan, clarification, sebab dia this how to resolve kan. Dia bukan tak sama macam solution lah. Tapi ada dua fungsi kenapa kita buat resolution. Yang pertama nak to make sure that there is no asymmetry in terms of understanding. So kita take away the same thing. Number two adalah kita make sure that it's a statement of stance. Macam kita bagi tahu penganjur bersetuju dengan pendapat tokoh-tokoh yang dijemput hari ini. Tapi berbalik kepada substantive discussion, bukan kepada technical element of the discussion, saya mencadangkan kena ada resolution berkenaan sesi terakhir jugalah pasal pendidikan. Sebab ni lebih berfokus kepada dua session pertama. Jadi itu saja pendapat saya. Okay. Pertama sekali terima kasih atas semua cadangan dan pandangan. Jadi saya mengambil itu sebagai nasihat dan saya dapat kalau orang Penang kata otak dominik. Okay. Di mana and that's very good whereby I get this idea, I can bring this resolution to KJ for TN50 report. And then that's one thing. The second thing, for waktu Perhimpunan Agung UMNO hari itu, saya bawa satu cadangan kepada Perdana Menteri untuk ahli parlimen beliau ini dipertandingkan daripada mahasiswa luar negara. Dan cadangan saya tu telah dibawa masuk dan mereka bersetuju dan tengah buat bagaimana untuk beli tiket flight dan sebagainya, details dan sebagainya lah. So dalam ahli parlimen belia ada majlis pendidikan dan kita mungkin salah mana kita nak tahu Fitri lawan dan dia menang kan. So ini kita boleh bawa dalam ahli parlimen belia. So kita cadangkan kepada kerajaan apa yang based on cadangan kita ni, dan dia akan jadi satu series of program whereby mungkin akan jadi monthly program yang kita progress. For the January 2018, this is what is kita punya conclusion, kita punya resolution. Lepas tu kita pergi dan akhir tahun kita akan nampak perbezaan tu dan kita akan nampak the progress of our discussion. So terima kasih lah atas cadangan dan saya akan usahakan buat benda ni. Okay, terima kasih. Itu sahaja bagi sesi resolusi kita pada hari ini.
Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua yang mengambil bahagian. Dengan sesi pengisytiharan resolusi ini, berakhirlah seminar negara dan masyarakat harmoni SeNegara 2018. Pihak majlis mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih buat para tetamu kehormat serta saudara dan saudari yang sudi hadir pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi dan hadirin dijemput ke hadapan untuk sesi fotografi. Dipersilakan. Hadirin diminta duduk di tempat masing-masing. So kita ambil gambar dari sini. Senang sikit. Penuhkan tempat duduk di hadapan dahulu ya, so that yang belakang tak nampak dia gambar. So penuhkan depan audience. Cepat, Margaret. Tapi nampak sembilan, tak nampak belakang. Sebelum mengadakan sesi fotografi, saya ingin menyebut pengarah program kita pada hari ini, Saudara Fitri, untuk memberikan cenderahati kepada Prof. Zainal. Dipersilakan.